Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulakan dengan kalimah yang indah ini sebagai tanda syukur kepada Allah yang mengizinkan untuk bertamu di masjid yang serba indah, di Dewan Solat Utama Masjid Al-Falah, Subang Jaya. Kita berhimpun atas satu dasar cinta yang amat penting untuk mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila saya perkenalkan yang dikasihi Habib Ali Zainal Abidin Abu Bakar Al-Hamid yang merupakan pendakwah yang tidak asing lagi, berganding bersama dengan Maulana Wan Hilmi bin Wan Muhammad yang bersedia untuk memberikan ilmu yang sebanyak mungkin untuk anda. Sebagai permulaan, kita nak bertanya kepada Maulana sebagai ulang kaji kita bersama. Sewaktu kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana ini amat penting sekali, mungkin dapat diuraikan melalui kitab-kitab yang kita tahu bagaimanakah tanda-tanda yang wujud sebelum kelahiran baginda yang mungkin menggetarkan isi alam ini akan lahir seorang pemimpin khalifah yang amat disegani dunia. Silakan. Alhamdulillah, alhamdulillah, pertama dan selamanya kesyukuran yang sedalam-dalamnya kita panjat ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita hamba yang hina dina, yang lemah dan daif, tidak memiliki apa-apa kelebihan, tetapi dalam kehidupan kita yang singkat di dunia yang fana ini, Allah kurniakan kepada kita banyak kelebihan, yang mana kata alim ulama sebahagian di antara nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, kita tak pernah berdoa dan meminta nikmat tersebut, tetapi Allah memberikannya di atas dasar kerahiman Allah Subhanahu wa taala. Syukuri, walaupun kita berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam sampai akhir hayat sekalipun, maka kita masih tak mampu nak membayar nikmat kesyukuran di atas nikmat kelahiran baginda Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Yang mana kata alim ulama, kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam berlaku pada saat seluruh dunia dalam keadaan kegersangan, kedahagaan. Manusia dahagakan hidayah, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Kedatangan baginda sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan peringatan kepada umat yang telah berada di tahap kelalaian yang begitu dahsyat, yang mana Allah Subhanahu wa taala membayangkan dalam surah Ali Imran bagaimana dahsyatnya kesesatan umat manusia pada waktu itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Kalian sedang berada di jurang neraka jahanam, di tebing neraka jahanam. Dengan kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah selamatkan kita, Allah keluarkan kita, Allah SWT pelihara kita daripada terjerumus ke dalam api neraka. Masya Allah, wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Khabar gembira ini meniti di bibir para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Khabar gembira ini disampaikan kepada ahlul kitab, orang yang teralim di atas muka bumi pada waktu itu. Mereka mengkaji, mereka menyelidik, mereka membahas, sehingga Masya Allah tidak ada umat yang paling menanti dan bergembira dengan kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam adalah melainkan Yahudi dan Nasrani. Ahlul kitab, mereka mendapat berita langsung daripada Allah Subhanahu wa taala tentang kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam, lalu mereka muzakarahkan, mereka ceritakan, mereka bahaskan, sehingga Allah Taala menyebut tentang pengetahuan mereka tentang kelahiran Nabi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali sosok yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagaimana masya-Allah mereka mengenali anak-anak mereka sendiri. Baik, saya beralih soalan kepada Habib Ali. Kalau kita melihat kajian terkini dalam konteks kelahiran bayi di United Kingdom, Amerika Syarikat, nama yang antara yang paling banyak sekali adalah nama Muhammad. Walaupun negara Inggeris, negara Barat, tetapi nama yang paling banyak dinamakan pada bayi yang lahir ialah Muhammad. Dan kalau dalam The 100, a ranking of the most influential persons in history dari dunia Barat, yang mengiktiraf baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai individu yang paling berpengaruh dalam sejarah ketamadunan manusia. Jadi bermaksud pasti ada nilai-nilai hebat, nilai-nilai mulia yang ada pada baginda sehingga diangkat sebetul rupa. Mungkin dapat Habib perincikan, silakan. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Hadirin dan hadirat tetamu Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di mata orang-orang yang tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik ini di zaman ini atau hatta di zaman baginda sendiri,
beberapa respon reaksi daripada mereka dalam menilai tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara spesifik dalam buku 100 tokoh yang diletakkan nombor pertama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didapati ada hal-hal yang memang benar apa yang dikatakan dan ada yang mungkin kurang benar untuk dikatakan terhadap Rasulullah daripada buku tersebut. Neraca yang digunakan oleh penulis untuk menilai kehebatan seseorang. Setelah saya tengok daripada cara penulisannya, penulis lebih melihat kepada kehebatan seseorang itu daripada aspek kebendaan atau ketamadunan sebagaimana tadi disebutkan, dan juga kepimpinan dan kekuasaan. Oleh sebab itu dalam tulisan-tulisannya ketika menyebutkan tentang Rasulullah, dikatakan beberapa kali kalimat menaklukkan kota Mekah dan menjajah, dan kalimat yang digunakan seperti Nabi ini hebat di dalam memimpin untuk menguasai. Sementara itu tidak seperti yang kita yakini sebagai seorang Muslim untuk melihat Nabi seperti itu, tapi kita melihat Nabi ini adalah membangun manusia. Yang kedua, berbicara tentang kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mata orang bukan Islam, baik di zaman Nabi atau setelah zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita melihat sedikit daripada apa yang dikupas oleh Imam Al-Bukhari ketika menceritakan bagaimana baginda Rasulullah ketika mengisytiharkan kenabiannya dan baginda menghantarkan surat ke beberapa pemimpin negara di luar Jazirah Arab. Waktu itu dihantar surat ke Persia, kemudian dihantarkan surat ke Bahrain, dihantarkan surat ke Raja Muqawqis di Mesir yang ketika beragama Kristen, dihantar juga ke Rom yang waktu itu dipimpin oleh Hercules. Singkat apa yang ingin saya sampaikan di sini, dialog yang terjadi antara Abu Sufyan yang ketika itu belum lagi memeluk agama Islam, ketika berdialog dengan Hercules saat dijemput oleh Hercules untuk datang ke istana. Hercules waktu itu adalah yang memimpin Empire Rome waktu itu. Soalan-soalan yang diketengahkan oleh Hercules mengenai sifat-sifat Rasulullah yang ada dalam kitab Injil. Jadi Hercules waktu itu memahami persis sifat-sifatnya, tapi tidak meyakini kalau akan lahir orang yang punya sifat itu daripada kalangan orang Arab. Tapi sifat-sifatnya diketahui. Satu, ditanya, adakah dia dari keturunan orang yang baik atau tidak? Adakah keturunannya itu seorang yang memiliki kekuasaan dan kepimpinan ataupun kerajaan atau tidak? Pengikutnya orang kaya atau orang miskin? Bertambah atau berkurang? Apa yang diajarkan olehnya? Satu-satu soalan itu ketika ditanya oleh Hercules kepada Abu Sufyan, Abu Sufyan yang menjawab satu demi satu soalan dan dijawab dengan jujur pada ketika itu. Kata Hercules kesimpulannya mengatakan, kalau jawaban kamu itu betul, maka dia adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hercules pada kata-katanya itu seakan-akan dia menyebutkan dengan kata-kata yang mengiktiraf, mengakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau bukan oleh kerana waktu itu padri-padri yang ada di sekelilingnya jadi kacau bilau waktu itu ketika Hercules mengakui tentang kenabian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada hadis yang dikupas oleh Imam Al-Bukhari menceritakan tentang bagaimana baginda Rasulullah di mata orang bukan Islam pada zaman itu, menggambarkan bagaimana dikenalnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah zaman kepimpinan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dilihat keindahan baginda Rasulullah pada penerus-penerus yang meneruskan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana perjuangan mereka bukanlah hanya berindikasi dengan kepentingan pribadi, tetapi lebih kepada apa misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, tentang nama Nabi itu di zamannya dikenali di mana-mana, setelah zamannya pun juga dikenali di mana-mana. Tentang misi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin itu yang boleh kita fahami bagaimana penilaian orang-orang bukan Islam terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun orang Islam mempunyai neraca sendiri dalam menilai baginda Rasulullah.
Anda masih bersama saya Ahmad Fitri Yahya dalam Tanyalah Ustaz Salam Ya Rasul untuk mengenali Rasulullah secara lebih mendalam dan terperinci untuk menambah cinta kepada baginda yang amat kita rindui selalu. Dan kita masih lagi bertemankan Habib Ali Zainal Abidin dan juga Maulana Wan Hilmi untuk mengupas setiap sisi yang ada pada perjuangan dan kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya terus saja kepada Maulana, bagaimana soft skill yang ada pada baginda sehingga ada kalanya mampu memujuk kembali mereka yang mungkar, yang kufar untuk kembali berpegang pada akidah Islam. Silakan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala firman dalam Al-Quran, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidnihi wa sirajan munira. Di dalam ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan salah satu daripada kedudukan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah wada'iyan ila Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam adalah pendakwah. Bahkan kata alim ulama, begitu kuat aura dakwah baginda mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga menyebabkan waktu kelahiran Nabi berhala-berhala telah runtuh, bahkan masya-Allah bergoncang kota Mekah dan kota Madinah di saat baginda sallallahu alaihi wasallam mentalkinkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka yang baginda mengajak manusia adalah kepada Allah. Sudah tentu yang mendidik baginda menjadi seorang dai yang sempurna, dai yang universal adalah Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mendidik baginda. Di awal-awal perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam, kadang-kala di dalam berdakwah ada sedikit kesilapan yang berlaku. Salah satu daripadanya adalah peristiwa ketika mana Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum, seorang buta, datang nak bertanya masalah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam di saat baginda sedang asyik berdakwah kepada pembesar-pembesar Quraisy, dan baginda melihat riak wajah kaum Quraisy waktu itu dah hampir-hampir terkesan dengan dakwah baginda. Tetapi masya-Allah, di kali itulah datangnya Abdullah bin Ummi Maktum, seorang buta. Dia tak tahu jadual, tak tahu waktu. Tadi masa Nabi tengah beristirahat, dia tak datang bertanya. Tapi setelah Nabi dalam keadaan sibuk, waktu itulah dia datang bertanya. Allah nak menguji kesabaran baginda sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah. Kadang-kala kita berhadapan dengan musuh yang menentang, ada kala kita berhadapan dengan pengikut kita yang sangat kasih dan sayang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Setelah mana baginda sallallahu alaihi wasallam waktu itu melihat keadaan Abdullah bin Ummi Maktum datang tidak tepat pada waktunya, sedikit perubahan berlaku di wajah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dengan perkara tersebut Allah telah menegur baginda sallallahu alaihi wasallam dengan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Maka dengan teguran daripada Allah Ta'ala ini kita lihat baginda sallallahu alaihi wasallam seorang yang sangat berlapang dada dengan pengikut baginda. Ini yang menarik hati manusia semakin tertarik dengan kelembutan yang ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah menolak keburukan dengan keburukan. Bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah mendapat didikan tarbiyah secara langsung daripada Allah Subhanahu wa taala menerusi firman Allah Taala, fabima rahmatin minallahi lintalahum, dengan rahmat kasih sayang yang Allah campakkan ke dalam hati baginda, baginda mampu berlemah lembut terhadap umatnya. Dalam cerita Abdullah bin Ummi Maktum tadi, bila Nabi ditegur oleh Allah Taala, Nabi SAW datang menemui Abdullah bin Ummi Maktum. Ini kita kata pendekatan Nabi dengan follower yang mencintai Nabi. Bagaimana Nabi buat? Iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, marhaban biman atabani fihi rabbi, selamat datang orang yang mana Allah tegur saya kerana kamu. Masya-Allah, Nabi tak marah pada Abdullah bin Ummi Maktum, bahkan Nabi mengucapkan selamat datang, terima kasih kerana kamu Allah tegur saya, masya-Allah. Maka akhirnya masya-Allah, beginilah cara Nabi mendidik umat dia, bergaul dengan umat dia sehingga setiap orang rasa dihargai. Maka Nabi kata, aku makan seperti hamba makan, aku duduk seperti hamba duduk, aku tidur dengan seperti hamba tidur. Dan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala mengatakan, Nabi SAW tidak akan memerintahkan umatnya melainkan dengan apa yang mereka mampu. Sekeras-keras manusia pun menjadi lembut dengan kelembutan dan kerahiman yang ada di hati baginda Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, demikian penjelasan yang bermakna sekali yang menyebut sebagai da'i terhebat hasil tarbiyah Allah di atas muka bumi ini. Dan kalau melihat kepada ciri Rasul Ulul Azmi, yang mana kalau kita benci, kita mengharapkan kejatuhan dan kehancuran kepada pihak itu. Tetapi bagi Rasul yang mulia, intipati mereka ialah mendoakan hidayah termasuk umat yang menolak tadi, supaya ada kedamaian dalam kehidupan itu setelah menerima hidayah Allah. Baik, kita masih lagi berjuang untuk mengenali Rasulullah yang amat kita cintai, yang mana Habib, kita melihat bahawa saya teringat satu pepatah Arab, kalau terjemahannya, cinta itu tak dapat dirasa namun
bergetar dalam jiwa. Dan sebagai umat akhir zaman yang diuji dengan pelbagai tarikan duniawi, bagaimana untuk kita lebih mengenali dan mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Silakan. Mencintai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada kita kepada beliau sebetulnya menjadi satu perintah dari Allah Subhanahu wa taala dan juga sebagai tindak balas daripada kita kepada baginda Rasulullah yang terlebih dahulu mengungkapkan rasa cintanya kepada kita. Kita dalam mengungkapkan rasa cinta ini kalau orang yang lebih mulia daripada kita mengungkapkan cintanya dulu kepada kita, kita lagi merasa terhormat dengan ungkapan itu berbandingkan kita yang seharusnya kita dahulu yang mengungkapkan, sebab orang ini lebih mulia, lebih tinggi darjat, lebih tersanjung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya kita yang mengungkapkan rasa cinta itu. Dalam satu hadis yang pernah ditanya oleh Rasulullah kepada sahabat untuk menguji dan untuk memberitahukan betapa beliau itu mempunyai hubungan yang begitu dalam dengan umatnya yang belum lagi dilahirkan atau yang belum lagi diadakan di atas muka bumi ini. Kata baginda Rasulullah, tahukah kamu siapakah orang beriman yang paling menakjubkan imannya? Yani ayyul mu'minina ajabu imanan. Siapakah orang beriman itu yang paling menakjubkan imannya? Kata sahabat mengatakan, malaikat. Kata baginda Rasulullah, bagaimana malaikat tidak beriman? Dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, disuruh hari-hari oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata sahabat mengatakan, kalau begitu para nabi. Bagaimana para nabi tidak hebat imannya? Mereka adalah rasul-rasulnya Allah, diutus oleh Allah, dihantarkan wahyu, mestilah mereka hebat imannya. Kata sahabat mengatakan, kalau begitu kami wahai Rasulullah. Kata Nabi, bagaimana kamu tidak hebat iman? Kamu jumpa dengan aku, beriman kepada aku, melihat kepada aku. Kata sahabat, kalau begitu siapa orang beriman yang paling menakjubkan? Malaikat bukan, para nabi bukan, kami sahabat bukan. Kata Nabi, orang yang paling hebat imannya adalah orang yang beriman kepada aku walaupun dia tidak melihat kepada aku dan berkeinginan untuk melihat kepada aku. Makanya dalam hadis dinyatakan, sungguh betuah, sungguh betuah, sungguh betuah orang yang beriman kepada aku walaupun tidak melihat aku. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyentuh tentang hubungan orang yang hidup setelah Rasulullah dengan rasa kasih kepada baginda Rasulullah. Beliau mengatakan hubungan aku dengan kamu bukan hanya sampai di masa hidupnya Rasulullah. Tidak, kita sebagai umat Nabi tidak boleh hanya meyakini Rasulullah wafat dan selesai hubungan kita dengan baginda Rasulullah. Tidak demikian kita diajarkan oleh syariat Islam. Kita mempunyai hubungan yang rapat dengan Nabi bukan karena kita satu zaman atau beza zaman, tapi hubungan yang diikat antara kita dengan baginda Rasulullah, hubungan keimanan yang ia melangkahi zaman dan juga generasi. Beliau mengatakan demikian dalam hadis, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Kehidupan saya membawa kebaikan kepada kamu. Setelah wafatnya saya juga membawa kebaikan kepada kamu. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau kamu hidup itu membawa kebaikan, benar, kami dapat berinteraksi, dapat melihat, dapat bertemu. Jangan kewafatan aku menjadi pemutus hubungan kamu dengan aku, wahai sahabat atau generasi setelah sahabat, karena kewafatan aku juga membawa kebaikan kepada kamu. Kata sahabat, bagaimana kewafatanmu membawa kebaikan kepada kami wahai Rasulullah? Kata Nabi, uridat alayya a'malukum. Amal kamu itu disampaikan kepada aku. Di mana Nabi? Ya di alam barzakhnya. Amal kamu disampaikan kepada aku. yakni semua amal umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihantarkan kepada Rasulullah. Uridat alayya a'mal ummati mahasinuha wa masawi'uha fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq wa wajadtu min masawi'i a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Amal kamu disampaikan kepada aku, yang baik dan juga yang tak baik. Aku dapati amal baik yang kamu lakukan ketika mengetepikan benda tajam yang boleh melukai orang lain. Amal baik ini pun dihantarkan pada aku, sekecil itu pun. Kalau aku dapati amal yang tak baik, orang meludah di masjid kalau tidak dibersihkan, maka perbuatan ini pun juga dihantarkan kepada aku. Kata baginda Rasulullah, diberikan perumpamaan yang paling kecil supaya kita sadar bahwa amal perbuatan itu dihantarkan oleh malaikat kepada Nabi SAW.
Agaknya kita berpikir, untuk apa Nabi mahu tahu amal kita yang 1400 tahun yang lalu, jarak antara kita dengan baginda Rasulullah, untuk dihantarkan kepada Rasulullah hatta sekecil itu pun juga. Bukankah karena Nabi ingin tahu dan memerhati kepada umatnya, sehingga kepada amal sekecil itu pun juga diberi perhatian oleh baginda Rasulullah SAW. Dan lebih menakjubkan lagi, Nabi bukan hanya ingin tahu, Nabi mengatakan, in wajadtu khairan hamidullah wa in wajadtu ghaira dzalika istaghfartu lakum. Kalau aku dapati amal kamu itu baik, saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang beramal kita, yang dapat pahala kita, yang diberi balasan oleh Allah kita, yang gembira Rasulullah. Bukankah ini emosi yang begitu dalam, kasih yang begitu dalam daripada Rasulullah kepada umatnya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? In wajadtu ghaira dzalik, kalau aku dapati amal kamu tak baik, maka aku minta ampun kepada Allah untuk kamu. Yang berdosa kita, yang kena hukum kita, yang minta ampun kepada Allah untuk kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak dibalas bagaimana Nabi ini oleh kita sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diperhatikan oleh beliau, dengan diberikan kasih sayang luar biasa oleh beliau, sehingga sekecil itu amalan diperhatikan dan menggembirakan Nabi amal baik yang kita lakukan, dan juga menyebabkan Nabi mendoakan kepada umatnya bila melakukan hal yang baik. Dengan demikian, adakah kita akan berterusan untuk melakukan perbuatan yang akan menyedihkan Nabi dan menyusahkan Nabi dengan amal yang tidak baik kita lakukan, atau sebaliknya untuk kita membuat Nabi tersenyum dengan amal baik yang kita lakukan? Demikian ta'zim mahabbah Rasulullah terhadap umatnya. Maka kita perlu bertanya, sejauh mana kita mengasihi beliau setelah kita mendengar kasih sayang beliau kepada kita. Wallahu a'lam. Kita masih dalam tanya Ustaz Salam Ya Rasul di masjid yang serba indah ini, dan kita juga beri peluang kepada hadirin sekalian untuk tanyakan soalan kepada panel yang kita undang, yang pasti tidak sabar untuk berkomunikasi, dapat merasai sama getaran cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, silakan soalan yang pertama daripada hadirin sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada Indonesia. Saya nak tanya, kita selaku umat Rasulullah senantiasa bersolawat kepada Rasulullah, tetapi tidak mengagungkan terhadap wa idrati ahlul bait. Apakah dikategorikan seorang cinta ketika tidak mengagungkan ahlul bait, padahal itu nasab sambungan pada Rasulullah? Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih atas soalan yang diajukan. Semoga dapat kembangkan lagi sisi kita melihat cinta pada Rasulullah. Mungkin Habib dapat menjawab soalan yang dikemukakan. Barakallahu fiik, terima kasih kepada yang bertanya mengenai mahabbah kepada Allah, kepada Rasulnya, dan juga kepada orang-orang yang disayang oleh Allah dan Rasulnya, baik dari kalangan para sahabat, para ahlul bait, dan juga kaum mukminin serta kaum salihin secara khususnya. Pada dasarnya kita ada beberapa kedudukan di dalam kita itu mengasihi dan mencintai. Yang pertama adalah cinta kepada Allah. Yang kedua, cinta kepada Rasulnya. Yang ketiga, cinta kepada orang-orang yang saleh. Dan yang keempat, cinta kepada keluarga dan sahabat Rasulullah. Yang kelima, cinta kepada kaum mukminin secara umumnya. Kesemua ini ada dasar dan nasnya. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Ahibbullah lima yadzukum bihi min ni'amih." Cintailah Allah karena Allah beri nikmat kepada kamu. Wa ahibbuni li hubbillah. Cintai aku karena cintamu pada Allah. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Cintailah ahli keluarga aku karena cinta kamu pada aku. Ada tiga: cinta Allah, cinta Rasul, dan cinta ahlul bait. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau di dalam doanya mengatakan demikian, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau cinta kepadamu dan cinta orang-orang yang cinta kepadamu. Ini umumnya orang-orang salihin. Kemudian kepada cinta kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbul ansar minal iman, bughdul ansar minan nifaq. Cinta kepada orang Ansar bahagian daripada iman. Cinta kepada benci kepada orang Ansar maka sifat orang munafik. Maka dalam hal ini kecintaan itu dasarnya kepada Allah,
maka akan mengalir daripada cinta kepada Allah kepada sesiapa yang kita disuruh untuk cinta kepada Allah. Baik itu para anbiya dan rasul, baik itu para malaikat, baik itu kepada sahabat-sahabat Rasulullah, baik itu kepada orang ahli keluarga Rasulullah, dan juga kepada kaum mukminin secara umumnya. Baginda Rasulullah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman kamu sehingga mencintai saudaranya yang beriman seperti mana ia mencintai dirinya sendiri. Hadis dan ayat yang saya baca tadi adalah menceritakan tentang hubungan cinta kita kepada banyak golongan yang saya sebut. Puncanya adalah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak cinta kepada Rasul melainkan karena mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada Ahlul Bait karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada sahabat karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada orang-orang saleh karena Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada umumnya orang-orang beriman juga karena Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh saya mengatakan cinta Allah tak cinta Rasul, atau cinta Allah Rasul tak cinta Ahlul Bait. Cinta Allah Rasul Ahlul Bait tak cinta sahabat. Cinta Allah Rasul Ahlul Bait sahabat tak cinta orang soleh, tak kena juga. Jadi difahami kecintaan itu mengikut dasar nas yang ada, baik itu dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allahu alam. Terima kasih Habib menjawab sebaringkas daripada persoalan sahabat kita. Baik, kalau kita melihat kepada perjuangan baginda terkait dengan sifat yang siddiq, amanah, fatanah, juga tabligh, dan saya teringat daripada 3 ayat daripada surah Al-Fussilat ayat yang ke-6, surah Al-An'am ayat yang ke-161 dan surah Maryam ayat 36 yang menjelaskan Rasulullah sebagai pembawa utusan ataupun mesej dari Allah untuk disampaikan kepada manusia. Mungkin dapat Maulana terangkan bagaimana baginda adalah pembawa kebenaran untuk seluruh alam. Silakan. Kita bertuah kerana Allah Subhanahu wa taala menghantar utusannya kepada kita untuk membimbing kita adalah di kalangan manusia. Allah Subhanahu wa taala tidak menghantar para malaikat untuk bimbing kita. Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah SWT beritahu seandainya yang hidup di dunia ini adalah para malaikat, nescaya rasul untuk para malaikat juga adalah para malaikat, bersesuaian dengan mereka. Kerana tabiat malaikat tak sama dengan tabiat manusia. Manusia makan, malaikat tak makan. Kalau Nabi bagi manusia ini di kalangan para malaikat, dia nak dakwah kita, dia tak boleh nak dakwah. Kerana itu muqtadal hikmah, kehendak daripada hikmatullah, hujjatullahul balighah, Allah mengutuskan para nabi di kalangan manusia tetapi bukan manusia biasa. Sehingga kata Imam Al-Busiri rahimahullah ta'ala, Muhammadun basyarun la kal bashari. Muhammad itu memang manusia. Ada sebahagian kita merasakan dia manusia biasa. Cuma bezanya Masya Allah dia ada mendapat wahyu daripada Allah. Sememangnya daripada pihak Nabi SAW, di atas dasar tawaduknya baginda SAW mengatakan, Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilai. Katakanlah wahai Muhammad kepada sekalian umat kamu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Nabi ni Masya Allah walaupun dia manusia biasa, la kal bashari. Jangan pernah kita menyangka Nabi Muhammad seperti manusia-manusia yang lain. Kenapa? Masya Allah dikatakan, bal huwa yaqutun bainal hajar. Nabi Muhammad SAW ini seperti permata delima di tengah-tengah batu-batu yang bersedarakan. Masya Allah. Tetapi Allah utuskan baginda SAW, kata Imam Qadhi Iyad dalam kitabnya Asy-Syifa, mengatakan sesungguhnya Masya Allah, walaupun Allah mengetahui manusia tak akan mampu beribadah kepada Allah dengan ibadah dalam erti kata yang sebenarnya, kerana Allah Maha Agung, Maha Sempurna. Para malaikat pun tak mampu nak beribadah kepada Allah dengan ibadah yang selayaknya. Di padang mahsyar nanti para malaikat akan mengatakan, Subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati. Maha suci Engkau ya Allah, kami di dunia dahulu belum beribadah kepada Engkau dengan ibadah dalam erti kata yang sebenar. Namun demikian Masya Allah, baginda SAW diangkat oleh Allah Ta'ala di kalangan menjadi ikon di kalangan manusia. Kalau seandainya kamu nak tengok hamba yang mampu mengabdikan diri kepada Allah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah, inilah baginda Muhammad Mustafa Rasulullah SAW. Apa saja ayat Al-Quran yang Allah turunkan perintah, melainkan baginda SAW lah orang yang pertama yang mengamalkannya. Dan baginda SAW begitu jelas menyampaikan kerasulan baginda kepada kita supaya kita tahu baginda SAW bukan menjadi Rasul di atas keinginan beliau sendiri, baginda sendiri, tetapi baginda SAW merupakan utusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran itulah sekalipun kaum musyrikin menolak dakwah baginda SAW dengan mengatakan Masya Allah,
Mereka mengatakan waqalu laula nuzila hadzal qur'anu ala rajulin minal qaryataini azim. Mereka mengatakan kenapa tidak Allah bagi risalah ini kepada selain daripada Muhammad. Kami nak ada orang lain selain daripada Muhammad jadi nabi untuk ajar kami, didik kami. Mereka tak dapat terima, Masya Allah, kedatangan baginda SAW sebagai Rasul. Banyak di kalangan kaum musyrikin yang menolak baginda SAW atas alasan dia tak sesuai dengan kami, tak sepangkat dengan kami. Bahkan di antara mereka yang menghina baginda SAW waliyazubillah dengan mengatakan dia anak Abi Kabsyah, anak kepada suami kepada Halimatus Sa'diyah, seorang pengembala kambing, kerana mereka menilai Rasul mestilah kerjanya hebat, kedudukannya tinggi, pangkatnya hebat. Tetapi Allah memilih baginda sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian Nabi mengatakan innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Diwahyukan kepada aku, bagi tahu kepada sekalian umat, sesungguhnya Tuhan kamu adalah Tuhan yang satu. Masya Allah, annama ilahukum ilahu wahid. Fastaqimu ilaihi wastaghfiruh. Beristiqamahlah dengan Allah Subhanahu wa taala dan beristighfar. Dan Nabi SAW dalam menjalankan misi dakwah, Nabi SAW sentiasa istiqamah dan tak pernah tertarik dengan tawaran-tawaran kaum musyrikin. Kaum musyrikin cuba nak alihkan, orang kata tawajuh baginda SAW, fokus baginda. Ya Muhammad, seandainya dakwah yang kau jalankan ini dengan tujuan untuk dapatkan kemuliaan di kalangan kami, sawadnaka, kami akan lantik engkau sebagai pemimpin penghulu di kalangan kami. Seandainya engkau berdakwah disebabkan engkau ingin berkahwin dengan seorang perempuan, zawajnaka, kami akan kahwinkan baginda dengan wanita tersebut. Tetapi baginda SAW telah membaca surah Fussilat, Masya Allah, di hadapan seorang yang bernama Utbah bin Rabi'ah. Dia kata, saya orang paling fasih berbahasa di kalangan kaum Quraisy. Biarlah saya yang berdialog dengan Muhammad SAW, meminta kepada dia buat sebuah tawaran. Seandainya Nabi berdakwah kerana atas maksud duniawi, nah di sini kami berikan tawaran sebesar-besarnya. Baginda SAW tidak menjawab. Sebaliknya baginda SAW telah membacakan surah Fussilat. Sebaik saja mendengar surah Fussilat, langsung berubah wajah Utbah bin Rabi'ah. Masya Allah, dia kata sesungguhnya Al-Quran yang dibacakan oleh baginda SAW itu, Masya Allah, la halawah, sangat indah, sangat manis, Masya Allah. Di bawahnya rimbun dan di atasnya berbuah-buah, Masya Allah. Siapa saja mendengar wahyu ini pasti akan terkesan dalam hatinya. Bahkan mereka telah mengatakan, wallahi agama yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu hari nanti pasti akan berkembang. Terimalah dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam, Masya Allah, difokus dan istiqamah sekalipun berbagai-bagai tawaran, berbagai-bagai ujian. Kerana Nabi diutuskan sebagai Rasul bukan atas kehendak baginda, tetapi di atas kehendak Allah Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah firman, Ya ayyuhar Rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik. Wahai Rasul kesayanganku, sampaikanlah risalah Allah Ta'ala. Sama ada mereka suka atau tidak, jangan terpengaruh dengan sentimen-sentimen yang mereka bangkitkan. Wa illam taf'al fama ballaghta risalatak. Seandainya kamu tidak lakukan, berarti kedatangan kamu ke dunia tidak berjaya. Wallahu ya'simuka minan nas. Jangan pernah takut kepada manusia, kerana Allah akan pelihara kamu. Supaya Nabi SAW beritahu pada umat, beginilah keadaannya dalam kita berdakwah. Kita tidak tertarik dengan tawaran duniawi, kita hanya menginginkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mesej ini sampai kepada diri kita dan kita juga dapat istiqamah sebagaimana istiqamahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita masih bawakan Tanyalah Ustaz Salam Ya Rasul dalam usaha untuk mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, tadi kita berbincang begitu panjang Habib dan juga Maulana tentang cinta pada Rasul, sirahnya bagaimana, perjuangannya bagaimana, dan usaha kita sendiri sebagai umat akhir zaman yang terdedah kepada berbagai dugaan dunia sehingga kadang-kadang melenyapkan cinta pada Rasulullah. Jadi pada Habib sendiri bagaimana yang dapat dirumuskan dalam usaha untuk kita menyusun strategi dalam terus mencintai baginda? Silakan. Ada 3 hal penting yang menjadi satu tuntutan kepada kita sebagai seorang Muslim terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah melihat kepada Rasulullah sebagai personality yang kita wajib beriman kepadanya. Beriman yang dimaksudkan di sini
adalah berkeyakinan bahwasanya beliau adalah utusan Allah kepada kita yang menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa taala, dan semua yang dibawa oleh beliau itu adalah benar. Ini menjadi satu tuntutan dalam bentuk keyakinan kepada kita supaya cara penilaian kita kepada Rasulullah bukanlah seperti manusia biasa, tetapi beliau adalah insan yang diutus oleh Allah sebagai Nabi dan Rasul. Semua yang dibawa adalah perkara benar. Apa saja yang dibawa oleh beliau bila bertentangan dengan akal fikiran kita, yang benar adalah beliau, yang salah adalah akal fikiran kita. Ini yang pertama dalam bentuk kita beriman kepada baginda Rasulullah sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah menilai beliau sebagai personality, seseorang yang wajib untuk diteladani oleh kita atau makhluk yang lainnya, supaya ada sebab sebagai seorang manusia untuk meneladani Nabi yang diutus oleh Allah, yang juga daripada manusia, daripada aspek kehidupannya sebagai seorang manusia. Dalam masalah makan dan minum ada contoh bagaimana Nabi makan dan minum. Dalam berpakaian ada contoh Nabi berpakaian. Dalam masuk rumah, keluar rumah, masuk masjid, keluar masjid, dalam berinteraksi dengan kawan dan lawan ada contoh pada Rasulullah SAW. Dengan demikian, membaca personality Nabi adalah membaca dengan nawaitu mengikuti dan meneladani. Ini perkara yang kedua kepada Rasulullah SAW, supaya tidak dilihat bacaan sirah itu sebagai satu cerita seperti mana kita membaca cerita-cerita yang lain, tapi ini sirah, bacaan tentang kepribadian seseorang yang kita wajib untuk mengikuti dan meneladani. Yang ketiga yang penting terhadap Rasulullah adalah mencintainya. Barulah kita dalam mempunyai hubungan dengan baginda Rasulullah dengan iman seperti ini, dengan kecintaan, kita akan menikmati dalam mentaati Rasulullah, dan bukan karena terpaksa, karena orang kalau cinta dengan orang lain tak ada keterpaksaan dalam berbuatnya. Oleh sebab itu dikombine oleh Nabi SAW tentang cinta dan juga tentang ikut dengan Nabi SAW. Katanya, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tak sempurna iman kamu sehingga dirinya, keinginannya ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Di sini ikut. Yang kedua, Nabi bersabda, tak sempurna iman kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya, lebih daripada ayahnya, anaknya, dan semua manusia, termasuk dirinya sendiri. Di sini Nabi berbahas tentang cinta. 3 hal yang perlu untuk kita sikapi kepada Rasulullah: beriman dan juga mengikuti, meneladani. Yang ketiga adalah mencintai. Dia cabaran untuk teguh mencintai bukan mudah, memerlukan kepada yang saya sebutkan tadi, kepada mujahadah. Dan melihat kepada pencarian ini, pencarian cinta tu, seorang dia nak tunggu dapat hidayah baru nak bergerak mencari cinta, ya. Sedangkan perlu juga ada usaha untuk mencapai cinta dan cita-cita itu. Pada pendapat Maulana, macam mana kita harus terus tabah, sebab cinta ini memerlukan juga kepada ilmu, dan ilmu itu bukan boleh dikutip sebarangan, ya. Perlu ada guru yang membimbing supaya tidak tersesat dalam pencarian mencari ilmu cinta kepada baginda. Bagaimana kita harus hebat kebersamaan bersama dengan ahli keluarga, sahabat dan semuanya sekali untuk bersama mencari cinta Rasulullah. Silakan. Para alim ulama mengatakan intisari kehidupan manusia di dunia adalah syukur. Khulasah kehidupan kita adalah kesyukuran. Kesyukuran kepada Allah dan kesyukuran kepada manusia. Yang mana sebagaimana sabda Nabi SAW, "Man lam yashkurin nas lam yashkurillah." Siapa yang tidak berterima kasih kepada orang yang berbakti kepada kita, berarti kita juga tidak berterima kasih kepada Allah Ta'ala. Dan sebagaimana syukur itu ada 3, syukur qalbi, syukur lisani dan syukur fi'li. Terima kasih dalam bentuk ucapan kepada Nabi, jazakallah ya Rasulullah khairu ma jaza nabiyan an ummati. Kita juga kena bersyukur dengan perasaan hati kita, berterima kasih kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga Nabi yang telah membantu Nabi menyebarkan Islam ke seluruh dunia. Dan satu lagi syukur adalah syukur fi'li, syukur perbuatan. Maka sudah tentu kita yang hari ini masya-Allah tak pernah melihat Nabi. Pepatah Melayu mengatakan, maka kalau tak kenal maka tak cinta. Nak mendatangkan rasa cinta mesti kena tengok. Kalau kita tak tengok orang yang kita cintai, payah nak menggarap rasa cinta itu kepada beliau. Tetapi hari ini semoga Allah merahmati alim ulama kita.
Mereka lah yang telah melihat Nabi, telah membukukan dalam kitab Syama'il Muhammadiyah bagaimanakah sosok wajah baginda sallallahu alaihi wasallam, kepribadian baginda, percakapan baginda, kehidupan baginda, sirah baginda telah dirakamkan. Sehingga hari ini kalau kita nak mengenali baginda sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan kita melihat baginda. Ka'anna Rasulullah SAW baina yadaik, seakan-akan Nabi betul-betul ada di hadapan kita. Maka bukalah kitab-kitab ini, dampingi alim ulama, minta ulama bacakan kepada kita kitab Syama'il Muhammadiyah, bacakan kepada kita hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk kita menggarap cinta baginda sallallahu alaihi wasallam ini, maka tak dapat tidak kita kena banyak mendengar, kita kena mengkaji, dan kita kena berusaha mengamalkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam mengamalkan sunnah Nabi itu pasti ada kepahitan dan cabaran. Cabaran itu kita harungi. Melalui cabaran dan kepahitan itu selalunya akan membuahkan rasa manis dan cinta yang berakhirnya kita akan meneguhkan perasaan cinta kita kepada baginda Muhammad Mustafa Rasulullah SAW. Dan akhirnya insya-Allah Ta'ala dengan cinta inilah kita akan bertemu dengan baginda di syurga nanti insya-Allah. Mudah-mudahan almar'u ma'aman ahabba, setiap orang pasti akan dihimpunkan di pada masa nanti bersama dengan orang yang dicintai, sebagaimana cintanya para sahabat kepada baginda dengan cinta yang sangat dalam dan sangat luar biasa insya-Allah. Subhanallah, antara mimpi yang terindah bagi seorang insan ialah berada di syurga dan dapat menatap wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara nikmat teragung yang amat kita idam-idamkan. Terima kasih untuk Maulana Wan Helmi bin Wan Muhammad yang berkongsi ilmu dan sejarah cinta yang agung. Juga pada Habib Ali Zainal Abidin Abu Bakar Al-Hamid yang berkongsi, yang cuba untuk meluahkan rasa cinta supaya kita semua ini merasai aura dan getaran cinta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga berikan ilmu untuk kita semua dan semoga kita berjumpa lagi untuk ilmu yang berkekalan dan menambah cinta pada Rasul junjungan alam, insya-Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun faqun nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun faqun nuri, anta iksir wa khali, anta misbahu suduri, anta iksir